Adakah anda tergolong dalam golongan-golongan ini? Tuanku Makota Johor Satu individu yang sangat berpengaruh dalam Malaysia Terutamanya dalam industri bola sepak tempatan TMJ membangunkan industri bola sepak Atau menghancurkan industri bola sepak kita Video ini bukan bertujuan untuk menjatuhkan mana-mana pihak Layan video ini sampai habis Okey, let's go Siapa yang tak kenal dengan pemilik JDT ni guys? Bukan dalam Malaysia sahaja, malah di Asia dan Eropah pun turut mengenali beliau. Legasi JDT yang megah selama sedekat lebih, semuanya bermula dari individu ini. Untuk video kali ini, aku bukan nak bercerita mengenai salah sila atau biodata TMJ. Tapi aku nak kongsi dengan korang apa sumbangan TMJ dalam industri bola sepak tempatan. Sebelum apa-apa pun, dalam beberapa bulan ni nama beliau terpalit dengan isu kontroversi FAM dan FIFA. Pada 25 Oktober, TMJ telah mengadakan satu sidang media khas untuk isu tujuh pemain warisan yang digantung FIFA. Sidang media khas yang memang ditunggu-tunggu oleh ramai orang sejak berlakunya kes ini. Jom kita tengok dulu sebahagian sedikit apa yang diperkatakan beliau dalam sidang media itu. Soalan pertama dari media, duduk je TMJ dekat meja sidang media itu seorang diri dengan belakang-belakang belakangkan logo FAM. Beliau mewakili FAM atau beliau tampil sebagai seorang individu yang hanya ingin membersihkan nama beliau selepas terpalit dengan isu tujuh pemain warisan ni. Apakah peranan yang dibawa beliau ketika sidang media itu? Jawapan TMJ adalah beliau menerangkan kaitan beliau bersama FAM dalam projek revolusi pasukan kebangsaan yang mana beliau menjadi orang tengah untuk membantu dalam pelbagai ekspek pembangunan pasukan kebangsaan termasuklah dari segi funding Beliau menjelaskan beliau tidak perlu memegang apa-apa jawatan dalam projek ini tetapi dengan capability yang dimiliki pihak TMJ serta pengalaman beliau dalam industri bola sepak tempatan beliau bersedia membantu pasukan kebangsaan Ok, sidang media itu berlangsung selama satu jam ada beberapa perkara yang kita semua sudah aware sebenarnya sebagai contoh naratif perjalanan untuk kes tujuh pemain itu dengan FIFA keluar keputusan, CAS dan sebagainya lah kalau korang nak tahu lebih detail, aku dah explain dalam video sebelum ni. So korang boleh tengok video yang itu. Okey, berbalik kepada PC khas TMJ yang sekarang ni, ada beberapa poin baru yang kita boleh hadam daripada statement-statement yang dinyatakan oleh TMJ sendiri. Aku buat dalam bentuk Q&A supaya korang semua lebih mudah faham. Siapakah yang memberitahu tuanku berkenaan dengan pemain-pemain tersebut? Kita ada banyak ejen yang akan memberi nama pemain sekurang-kurangnya ada 27 atau 28 pemain warisan tetapi hanya 7 pemain sahaja yang lulus dan selebihnya tidak lulus dan kelulusan itu adalah melalui sistem JPN Untuk situasi sekarang, banyak pihak yang menyalahkan satu sama lain Apa komen tuanku? Bagi saya, pergantungan setiausaha FAM adalah tidak patut semua yang terlibat perlu mengambil tanggungjawab. I'm not interested to blame anyone. Boleh tak tuanku sahkan gaji pengurusan NT dibayar menggunakan peruntukan kerajaan? Yes, kerajaan memberi bajet kepada FAM dan FAM akan maintain national team. Berlaku perubahan dokumen asal melibatkan tempat lahir atuk dan nenek para pemain yang terlibat. Boleh tuanku berikan penjelasan sedikit? Technical issue yang FIFA mengatakan kita salah, my opinion is not true. That's the reason why kita tengok hari ini FAM is still fighting for the right of that seven players to represent the country. Every document yang sah provided from government, tetapi saya percaya ada kesilapan semasa kita submit papers. When it come to legitimacy and integrity, mereka adalah rakyat Malaysia yang sah. Keputusan FIFA akan memberi impak yang sangat besar kepada pasukan kebangsaan. Adakah kita perlu bersedia jika revolusi ini dikira gagal? Saya tidak pernah memanggil ia satu revolusi. Media yang memanggil ia revolusi bola sepak tanah air. Saya cuma membantu pasukan kebangsaan dan saya tidak memegang apa-apa jawatan. Bagi saya, ianya tidak gagal kerana kalau kita bercerita dalam konteks bola sepak, kita boleh tengok struktur yang lebih teratur. Itu adalah beberapa soalan dan poin penting yang kita boleh hadam dari PC khas TMJ. Ada banyak lagi sebenarnya tapi aku tak letak dalam video ni sebab poin tu semua sebenarnya kita dah tahu daripada press conference FAM yang lepas. Macam bila keputusan rayuan keluar, pasal CAS dan sebagainya lah. Untuk PC khas TMJ ini Ada juga beberapa poin yang aku akan highlightkan untuk korang Seperti apa yang diperkatakan oleh TMJ sendiri Beliau berpendapat FIFA akan tetap dengan keputusan mereka Tetapi mungkin akan ada pengurangan denda kepada FAM Dan pemain-pemain yang terlibat TMJ juga ada meninggalkan pesan kepada seluruh peminat bola sepak Di mana jika anda semua ingin meletakkan salah kepada TMJ Beliau berkata beliau menerimanya dengan hati yang terbuka Lepas habis je PC tu Aku sendiri pun dah tak faham dah Sistem national team kita ni sebenarnya macam mana <laughs> Sebab Kalau kita cerita pasal revolusi harimau Melayu ni kan Satu Malaysia tahu dan rasa projek itu di bawah TMJ Tapi selepas press conference tu Beliau sendiri mengesahkan Beliau tidak ada apa-apa jawatan Hanya assist sahaja Oh jeng balik Oh jeng tapi tak apa, suka atau tidak disebabkan isu tujuh pemain warisan ini ramai yang kritik TMJ. Untuk video kali ini, persoalan yang sebenarnya adalah untuk kita fikirkan bersama. Adakah wajar beliau dikritik sebegitu hebat hanya disebabkan kes yang belum kita tahu pun keputusan akhirnya? Sekarang, jom kita tengok apa sumbangan TMJ pada bola sepak tempatan selama beliau bergiat aktif hampir 13 tahun. Dan selepas tu baru kita boleh renungkan dan fikir Adakah beliau layak dikritik sebegitu rupa Seperti beliau ni tak pernah ada apa-apa sumbangan pun dalam industri bola sepak Malaysia Untuk sumbangan TMJ kita kena tengok dari dua sudut Untuk Liga Tempatan satu aspek Dan untuk Pasukan Kebangsaan satu aspek Dua perkara ni ada related to each other Kita cerita dulu pasal Liga Tempatan Sumbangan TMJ dalam Liga Tempatan boleh kita tengok dari kesan yang ditinggalkan JDT. TMJ memulakan pembangunan JDT dari tahun sekitar 2012-2013. Semua kejayaan yang dikecapi JDT telah meningkatkan standard Liga Bola Sepak Tempatan. Dari segi pembangunan stadium, pentadbiran pasukan sahaja pun kita dah tahu standard yang JDT letak itu berbeza dan telah memaksa semua pasukan lain turut sama meningkatkan usaha untuk menyamai standard yang ditunjukkan JDT itu kalau kita cerita dari segi pentadbiran belum lagi kita cerita pencapaian JDT itu sendiri kita tak boleh cakap JDT ni jago kampung tau sebab walaupun orang conquer liga tempatan lebih dari sedekat lebih tapi kalau di peringkat Asia pun JDT boleh dikategorikan sebagai salah satu pasukan yang baik dari segi pemain pula, bila last kita nampak muka anak Malaysia berada dalam list top 3 pemain terbaik Asia. Itu semua datang daripada JDT. Jadi kita memang tak boleh nafikan apa yang ada pada JDT sekarang adalah hasil usaha dan rancangan TMJ sendiri. Itu kalau cerita sumbangan TMJ pada liga tempatan. Walaupun bukan semua yang aku cerita ni tapi aku rasa sudah cukup untuk beri gambaran betapa besarnya sumbangan beliau. Apa pula sumbangan beliau pada pasukan kebangsaan? sumbangan beliau pada FAM banyak juga guys kita mulakan dari segi fasilitis dan pentadbiran TMJ pernah menawarkan diri untuk menanggung kos untuk upgrade padang SSBJ Stadium Bukit Jalil Walaupun pada akhirnya bukan beliau yang menanggung kos tersebut namun idea asal serta pendapat pakar dari JDT yang membuka mata pihak kerajaan betapa pentingnya kualiti padang Selain itu, TMJ memberi peluang untuk pasukan kebangsaan menggunakan fasiliti yang bertaraf dunia di kem latihan JDT untuk persiapan pasukan kebangsaan. Bukan itu sahaja, memang semenjak adanya JDT ni, lebih separuh dari pemain kebangsaan yang terpilih adalah dari JDT sendiri. Dengan pemain-pemain yang sudah biasa bermain di level yang lebih tinggi, Berbanding pemain-pemain daripada pasukan yang lain Pasukan negara sendiri secara tidak langsungnya turut sama improve Tambahan lagi, TMJ juga lah individu yang paling lantang menyuarakan idea untuk mencari pemain warisan Kalau FAM pula pada tahun 2017-2018, TMJ dilantik sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Dalam tempoh yang singkat, beliau melaksanakan beberapa perbaruan struktur antaranya menstabilkan kewangan FAM yang ketika itu menghadapi hutang dan pengurusan yang tidak efisien mengubah sistem kejurulatihan dan skuad kebangsaan dengan memperkenalkan sistem pemilihan yang lebih profesional memperkenalkan pelan jangka panjang F30 untuk menjadikan Malaysia antara 30 pasukan terbaik Asia menjelang 2030 Ha, banyak kan? Itu so, bukan semua ya Itu apa yang aku tahu Dan aku yakin sebenarnya banyak je lagi yang aku terlepas Sebagai penutup, jelas di sini TMJ merupakan antara individu yang banyak berjasa dalam industri bola sepak Malaysia. Tidak kira lah untuk kelab tempatan atau pasukan kebangsaan. So macam mana guys? <laughs> di manakah pendirian korang? <laughs> Aduh, aku kalau cerita buat ni pun aku pening sebenarnya tau kita kena pegang satu perkara iaitu apa pun yang dilakukan oleh TMJ ianya hanyalah untuk meningkatkan kualiti dan memajukan sukan bola sepak Malaysia di mata dunia itu sahaja